Pernah tak terfikir yang markah peperiksaan kita tu sebenarnya tak menceritakan keseluruhan kisah tentang kepintaran kita? Hari ini kita akan kenali Howard Gardner, seorang ahli psikologi yang telah mengubah sama sekali cara kita memandang minda manusia yang sangat kompleks ni. Jadi, sejauh mana pintanya anda, Soalan ini nampak macam mudah kan? Tapi Gardner akan tunjukkan kepada kita bahawa jawapannya jauh lebih menarik dan lebih mendalam daripada sekadar satu nombor IQ. Okey, untuk kita betul-betul faham idea Gardner yang sangat hebat ni, kita kena undur sikit ke belakang. Jom kita tengok dulu suasana intelektual pada zaman beliau. Satu era di mana cara orang berfikir tentang minda manusia dah betul-betul masak untuk satu perubahan besar. Dulu bidang psikologi ni dikuasai oleh behaviorism. Diorang ni anggap minda kita ni macam kotak hitam yang kita tak boleh nak kaji. Jadi diorang cuma fokus pada tingkah laku luaran yang boleh nampak. Lepas tu muncullah revolusi kognitif. Ha, ini satu anjakan besar. Tiba-tiba semua orang nak cuba intai ke dalam kotak hitam tu dan faham macam mana sebenarnya proses mental kita berfungsi. Dari mana agaknya dapat ilham ni? Menariknya dari dua tempat yang tak disangka-sangka, satu minat mendalam dia pada seni dan dua, kerja dia dengan pesakit-pesakit yang ada kerosakan otak. Dia perasan ada pesakit yang dah hilang keupayaan berbahasa, tapi eh, masih boleh melukis atau main muzik dengan sangat baik. Ini buat dia tertanya-tanya, betul ke kecerdasan ni cuma satu benda je atau kita yang dah salah tengok selama ni? Dan persoalan itulah yang mencetuskan teori beliau yang paling terkenal. Gardner tampil dengan satu jawapan yang sangat radikal yang betul-betul mencabar modal kecerdasan lama yang orang dah percaya berpuluh-puluh tahun. Okey, pandangan lama kata kecerdasan ni cuma satu, dipanggil G atau kecerdasan umum. Ia tetap tak boleh ubah dan boleh diukur dengan satu ujian IQ. Tapi Gardner datang dan cakap, eh tak. Beliau kata minda kita ni bukan macam satu komputer tunggal. Sebaliknya, ia terdiri daripada beberapa komputer berbeza yang berfungsi secara bebas. Inilah yang dipanggil kecerdasan pelbagai. Nah, cuba kita tengok definisi formal Gardner ni ini yang paling menarik. Dia tak sebut langsung pasal markah ujian. Sebaliknya, kecerdasan bagi dia ialah kebolehan praktikal untuk selesaikan masalah atau cipta sesuatu yang bernilai dalam budaya kita. Pendek kata, ia tentang apa yang kita boleh buat dengan minda kita. Dan kita boleh nampak dengan jelas melalui contoh-contoh yang dibagi. Kecerdasan linguistik contohnya. Untuk orang yang mahir dengan kata-kata. Kinestetik badan pula ialah kepintaran fizikal macam yang ada pada atlet. Interpersonal ialah kebolehan untuk faham orang lain. Manakala musical pula sudah tentu untuk mencipta dan menghayati muzik. Dan yang penting, setiap satu ni sama nilainya. Jadi, berapa banyak sebenarnya kecerdasan ni? Gardner cadangkan 8 dan setengah. Kenapa ada setengah? Haha, -ha. yang setengah ni merujuk kepada kecerdasan eksistensial. Ia lebih kepada satu spekulasi. Kiranya kepintaran untuk kita fikir dan tanya soalan-soalan besar tentang kehidupan, kematian dan makna kewujudan kita. Jadi lepas Gardner dah petakkan jenis-jenis minda yang berbeza ni, dia beralih ke soalan logik dan seterusnya. Kalau minda kita ni pelbagai, macam mana pula cara kita nak pengaruh atau ubah fikiran seseorang? Ini membawa kita kepada kerangka kerja praktikal beliau yang seterusnya. Inilah persoalan utamanya. Kalau kita semua puntar dengan cara yang berbeza-beza, maka satu cara untuk pujuk semua orang pastinya takkan berkesan kan? Untuk menjawabnya, Gardner perkenalkan tujuh tuas perubahan, macam satu set alatan yang praktikal. Ia bermula dengan rasional dan penyelidikan, maknanya kita guna logik dan data. Tapi itu tak cukup. Perlu ada juga resonance untuk sentuh emosi, deskripsi semula untuk sampaikan idea guna cara baru dan juga perlu atasi halangan. Jadi ini satu pendekatan yang menyeluruh untuk betul-betul mengubah fikiran seseorang. Okey, kita dah tengok struktur minda dan kita dah tahu cara untuk mengubahnya. Ini membawa Gardner ke puncak perjalanan pemikiran beliau. Dengan semua ilmu ni, minda jenis apa yang kita perlu pupuk untuk hadapi cabaran masa depan? Beliau senaraikan lima minda yang penting. Tiga yang pertama bersifat kognitif. Minda berdisiplin untuk kuasai ilmu, minda sintesis untuk gabungkan maklumat dan minda kreatif untuk hasilkan idea baru. Dua yang terakhir pula adalah tentang kemanusiaan kita. Jadi, apa bezanya? Macam ni. Tiga minda pertama tu adalah tentang kemahiran dan kebolehan. Apa yang anda tahu dan boleh lakukan. Tapi dua minda terakhir iaitu minda hormat dan minda etika adalah tentang sasyah. Jadi manusia macam mana kita ni? Dan bagaimana kita berinteraksi dengan dunia di sekeliling kita? Dan inilah yang membawa kita kepada kesimpulan Gardner. Beliau sedar bahawa faham semua ni sahaja belum cukup lagi petikan ini bagi saya merumuskan segalanya. Cabaran kita yang sebenar bukanlah untuk kumpul lebih banyak ilmu, tetapi untuk menggunakan ilmu yang kita dah ada demi tujuan yang baik yang boleh kita pertanggungjawabkan. Pada akhirnya, seluruh hasil kerja Gartner membawa kita kepada satu mesej yang sangat jelas. Matlamat kita faham tentang minda bukanlah semata-mata untuk jadi lebih pandai tetapi untuk jadi insan yang lebih baik dan untuk membina dunia yang lebih beretika. Ini meninggalkan kita dengan satu soalan terakhir untuk direnungkan. Selepas kita tahu ada pelbagai cara untuk menjadi pintar dan betapa pentingnya etika, kecerdasan anda yang manakah akan anda gunakan untuk memberi impak yang positif kepada dunia?